balik. Exhaust, aduh, pisang tu. Kadang je lah. Bising-bising tak guna. Benda dah salah. Hei, exhaust angkut lah. Tak kira lah cutting standard ke. Kau rantai pun kena. Aku buat carbon ni. Buka kejap. Pergi mancing. Kena tahan. Tak apalah. Hadap je lah. Benda memang salah. Benda salah kita jangan nak betulkan. Jangan nak bising. Boleh select lah apalah. Redo je, senyum je. Alhamdulillah, lepas kena saman exhaust satu. Atas budi bicara. Kalau tidak, memang kebalai motor ni tadi. Bawa exhaust pergi sana lah tu kau. Walaupun cutting standard eh, tapi kalau bunyi dia macam nahanan. Memang kena. Aduh, tak apalah. Kesimpulan dia, nak main motor, nak langgar undang-undang, kena tahan, kena sita, kena terima. Jangan nak menyalak macam anjing, bisik. Warga asing lepas, kita tahan. Jangan, jangan. Salah kita, kita mengaku je salah kita. Jangan nak pusing ke salah orang lain, okey? Terima. Terima kasih kepada anggota tadi yang melepaskan saya dengan satu saman, kalau tidak dua. Tapi lah, boleh pemanusia juga macam kita. Ciao. Like, follow, comment, share untuk video menarik yang seterusnya.